to my YouTube channel. So actually dah lama gila tak buat video. So hari ni macam free, lepas tu nak buat video. And tapi video kali ni pun bukan cakap pasal K-pop ke, pasal unboxing ke, pasal apa-apa, tapi just nak share pasal hari tu I kena warded sebab sleep days. So sebabkan masa masuk hospital hari tu ramai gila, especially perempuan tanya macam nak tahu sleep days, macam mana nak tahu sakit belakang biasa ke, macam ramai gila nak tahu kan. Sebab yelah, mostly kita memang semua dah online kelas, dah 3 sem online kelas, mana tak sakit belakang kan. Jadi dekat video ni I akan ceritalah apa yang I rasa dan apa yang buatkan I pergi hospital untuk check kenapa dengan belakang. So sebenarnya actually dah lama rasa sakit belakang since kan dah 3 semester. Semester kedua tu dah start lah rasa sakit belakang kan. Macam dah lenguh lah. Kalau selalu duduk depan laptop dah lama, selalu lenguh lah. Tapi selalu kalau macam kita stres belajar ke, lenguh kita kat bahagian atas tau. Tapi kali ni masa dia dah start dekat bawah, kat bahagian lower ni kan, dekat antara tengah belakang sampai ke tulang pinggang. So time tu rasa macam ni urat ke apa ke kan, tak tahulah. Tapi sampailah ada satu masa tu yang kalau sakit belakang tu sampai boleh demam. Tu satu masa tu kan nak masuk college sem 3 yang online ni kan, masuk college ada SOP semua, kena angkat barang sorang-sorang naik kan. Lepas tu biasalah perempuan kalau masuk asrama mestilah bawa semua benda yang ada kat rumah kan. So dapat pula tingkat 4 B. Memang berapa kali lah, 5-6 kali jugalah turun naik daripada Anjung tu bawa beg sampai tingkat 4. Lepas tu kena mop lagi, bersihkan tikar semua. Malam tu sakit belakang gila. Besoknya demam. Dah cuba ingatkan COVID ke apa kan. Lepas tu kali kedua demam sebab sakit belakang masa week 14 semester 3 ni. I mean semester yang baru ni. Time tu memang rasa macam kejang gila belakang ni. Rasa macam tak boleh nak duduk pun, kena baring. Sakit belakang gila. Lepas tu terus demam. So rasa macam demam urat kot kan. Tapi memang sakit gila. Lepas tu sakit belakang tu dia sekarang macam bila kita buat benda yang selalu kita buat selama ni tak sakit, tapi bila sekarang kita buat dia sakit. Contoh macam kita sapu sampah macam biasa kan, rumah-rumah, basuh pinggan. Even hari tu kan I mop kejap, lepas tu vacuum, macam tu lah kan. Lepas tu macam dah kena duduk dah sebab dah lenguh gila. Lepas tu tangan dah gigil, kaki dah gigil. Lepas tu macam tak apalah, duduk kejap lah. Duduk kejap, tak boleh ni, nak kena baring juga. Memang kena baring, tak boleh lah. Even kan time tu, hari tu adalah pergi cuci pinggan kat dapur. Angkatlah mangkuk, angkatlah kuali semua. Sudah mau pemisali. Mau pemisali. Okay, lepas tu cuci tu berat-berat semua. Even angkat kuali pun dah lenguh gila weh. Lepas tu aku macam duduklah nak makan pula. Sampai makan pun tak habis makan, baru berapa sebuah macam tak boleh. Lepas tu macam lepas tu terus baring. Sakit gila, sakit dia macam berdenyut kat belakang. Bukan kat atas, tapi kat bawah, lower ni. Lepas tu itulah, kalau sampai duduk pun macam dah sakit dah. Nak tak nak memang kena baring. Baring pun sakit.
baring lately lah, dah berapa bulan dah tidur mesti kena letak bantal lah kat bawah. Macam kita nak tinggikan sikit. Selalu kalau orang selalu buat macam tu time period pain. Sebab dia rasa sakit kan dekat bahagian bawah area pinggul ni kan. Tapi kali ni dia letak kat bawah badan lah, sebab nak bagi dia rasa macam ada support. Lepas tu bila kita rasa sakit belakang kita tu dah affect kita punya aktiviti harian, macam dah tak boleh bangun, dah tak boleh tidur, dah tak boleh duduk, solat pun sakit, nak rukuk sakit. Time tu rasa memang dah, kalau nak pergi check, better pergi check kat hospital. Kalau yang macam, kan selalu orang pakai koyok kalau rasa koyok tu membantu, guna dulu. Tapi kalau macam dah sampai baring pun sakit, pergilah check kan. Sebab hari tu sebenarnya dah ajak dah parents pergi klinik nak check kan. Sebab rasa macam ni macam hari-hari sakit kan, setiap masa sakit. Lepas tu tiba-tiba hari Sabtu tu tak boleh bangun. Bangun pagi tu terasa macam kejang kat bahagian ni, bahagian belakang dia rasa macam kejang. Lepas tu nak buang air ke kan, macam buang air besar pagi kan, bangun tidur. Lepas tu pergi tandas. Tak ada rasa apa-apa, sumpah tak ada rasa apa-apa. Lepas tu apa benda ni, rasa sakit ni, tak boleh bangun. Tapi hari Sabtu tu still boleh bangun lah. Just pejam mata lah, sambung tidur balik sebab sakit gila. Tapi hari Ahad tu, lepas tu I tengok juga dekat internet, mungkin sebab angin ke kan, masuk angin, lepas tu dia kejang ke tak tahulah. Lepas tu tengoklah punca-punca macam kata angin. So kena kurangkan minum air gas, jangan makan lewat malam. So masa malam Sabtu tu memang tak makan, dinner pun paling lambat pukul 8. Lepas tu tak makan apa, tak ambil air gas lah, semua macam kurangkan possibility untuk bloated lah. Tapi still hari Ahad pagi tu tak boleh bangun juga. Still sama, dia rasa macam kejang. Lepas tu dia berdenyut. Sabarlah. Tapi tak tahu nak cakap macam mana. Tapi memang sakit nak mampu. Okay. Sakit gila. Ya Allah, rasa macam tak tahu kan cakap macam mana. Lepas tu fikir lah. Lepas tu macam dah cuak gila kan, sebab parents pun dah tengok kita nangis kan dekat katil. Tak pernah lagi. Lepas tu sampai, lepas tu macam cuak jugalah sebenarnya. Ingat rasa macam betul ke sakit belakang ni kan. Tata sebab nak buang air dia. Doktor pun tanya, betul ke bukan tak nak buang air? Ya Allah, kalau betul nak buang air, tak pergi hospital. Pergilah tandas kan. Lepas tu macam tu lah cerita. Sebab pergi hospital tu baru start buat lepas tu dipindahkan ke bahagian pakar tulang. Lepas tu doktor suruh buat X-ray, buat MRI. Lepas tu doktor barulah diagnosekan ada slip disc. Ya, macam tu lah cerita dia sebenarnya. Tapi sebabkan selalu slip disc ni dekat orang tua. Sebab orang tua ni kan dah banyak dah macam, yelah, dah banyak benda yang dia buat kan. Kita ni student, duduk je belajar kan. Tapi sebab tu lah rasa macam doktor kata disc orang muda ni dia tak cepat pecah. So dia masih boleh dipulihkan. Just doktor bagi ubat, bagi pain relief patches tu. Lepas tu ada buat treatment, nama dia radio frequency ablation. Lepas tu kan selalu macam kita rasa macam tak tahulah back pain kita ni normal ke tak kan. Just kalau dah pernah sakit sampai demam, tu kira teruk jugalah. Sampai demam, lepas tu selalu kebas kaki, especially kaki lah, kaki dengan tangan. Sebab dia tulang belakang ni dia berkait rapat dengan saraf.
So saraf dekat tulang belakang ni sambung dengan saraf kaki. So bila kita selalu selalu kebas-kebas kan, even tak buat apa-apa, sakit sikit kebas, pergilah pergi jumpa doktor. Kebas, lepas tu dekat rawatan tu ada juga unit fisio, pergi unit fisio kan, sebab tak boleh buat time tu jalan pun dah bongkok kan, rasa macam boleh jalan. Lepas tu akak tanyalah akak tu, dia ada buat jadi kita jadi period pain ke semua kan. Dia kata ada juga efek kita punya period. So macam tu lah, kalau rasa period tak teratur, selalu kebas-kebas, lepas tu demam, lepas tu especially bahagian kaki, tulang pinggul dan kaki kena, kalau rasa macam ada lain macam tu, bolehlah pergi hospital. Just doktor kata banyakkan buat exercise. Sebab aku tak exercise masalahnya. Macam nak buat exercise sebab sakit belakang. Exercise especially kaki, bahagian kaki. Lepas tu ada satu ni, sumpah lifesaver gila. Dia macam pelekat kat belakang. Macam koyok lah, tapi dia best lah. Kalau pakai ni kan, dia rasa macam weh weh, best dia badan kau, macam tu. Macam dia macam tak tahu lah macam dia kurangkan sakit tu kan. Lepas tu dia rasa macam badan kita macam macam tu, macam dia tarik. So kita rasa macam tak rasa sakit. Maybe ada kot kat farmasi, cubalah try cari. So macam tu lah. Kalau macam kita rasa senang pun, kita dah tak boleh nak baik kan, better pergilah check. Takut nanti kau ada apa-apa pula kan. Sebab ramai yang reply cakap, Anis cerita lah macam mana boleh sakit belakang tu kan, rasa dia macam mana. Sebab aku pun sakit belakang, so aku buatlah video ni. Mana tahu korang pun ada rasa benda sama ke, kebas-kebas, demam lagi. Macam tu dah. So sekarang aku dah boleh macam biasa dah. Lepas tu sekarang dah tak payah nak letak bantal lah kat bawah badan ni. Dia rasa macam dah okey. So yelah, better dapatkan rawatan sekarang lah. Kalau tak, tapi sebabkan macam mana nak tengok benda-benda kat dalam ni kan, dia guna treatment macam X-ray, MRI tu kan semua macam, kalau kita pergi kat klinik hospital swasta, dia mungkin akan mahal lah. Kalau kita ada insurans tak apa. Tapi kalau tak ada insurans, ada je hospital Shah Alam ada, Puncak Alam ada kot. Hospital Bantik, hospital kerajaan ada je kalau korang cari. Sebab dia punya facility nak diagnose kita punya sakit belakang tu mahal. So takut juga the cost banyak. So tu je kot, tak ada apa-apa dah. I rasa sampai situ je kot. Kalau ada apa-apa nanti I beritahu dekat mana-mana lah, ataupun komen lah kat bawah ni. Mana tahu ada soalan ke. Bye. Thanks for watching. Korang jangan lupa subscribe tau. Subscribe.